Assalamualaikum, bertemu lagi, serabut lah. Ini pun pakai phone je, record tak sempat nak setting kamera bagai. Projek terbaru, wainscoting. Sebelum tu, jangan lupa subscribe channel Pak Haris. Mula ingat tak nak record, sayang pula buat konten kat YouTube ni. Sebab saya beli ni dulu, dia ada measurement dia, nanti saya share kot contact dia, saya beli kat Rawang punya, dia pakai PVC je. Nanti boleh beli gam semua. So measurement kena buat ikut dinding sendiri. Kemudian saya ada tempat potong tu pakai grinder, tapi sebab susah, saya nak saya buat daripada kayu ni, jig ni, supaya senang saya nak potong 45 degree pakai jigsaw je. So dia jadi macam ni lah. So kita masuk straight tu, so kita potong ikut sini je. Saya letak jigsaw saya, dia akan terus dapat 45 degree yang macam banyak-banyak saya dah potong je lah. So far okay hasil dia, kita tengok lagi. So dah siap-siap potong. Ni glue ni ikutlah brand apa yang kok disarankan, banyak brand. So ini buat yang dah siap separuh. Satu dinding. Satu dinding maksudnya dia ada side. So ada pattern ni kat masing-masing lah, dia ada border, dia tak ada border. Nanti kita akan kemaskan filler kat tepi ni. Sebab warna ni dah okey, tak perlu nak cat lah. Kalau ada nak cat pun boleh cat. So, measurement dia satu panjang ni border ataupun satu ni 8 kaki. So kena buat ukuran yang tak merugikan lah. Contoh kalau potong macam ni lah, 6 kali 2. So maksudnya satu panjang 8 tu, tu tak ada basi yang banyak sangat. Kita kena ambil kira poin-poin ni. Macam poin-poin belakang kena tu. So masa kira awal tu kena betul lah. Okay. Ini tips sementara, letak gam baru-baru tampal tu, letak masking tape untuk tetapkan kedudukan dia. Ini dah kering, lepas setengah jam atau satu jam kita boleh cabut. Okay. Dan untuk corner-corner yang macam ni, nanti kita kena cari filler lah. Kalau dari jauh memang nampak okey, dekat-dekat yang mana gap-gap sikit-sikit tu, cari filler warna putih, nanti kita buat tutup. Ada satu tips, kalau niat macam tepi ni kau tak ngam, kita akan pakai filler putih lah. So kadang-kadang kita letak gam ni lebih, gam ni jangan, bila kita tekan dia terkeluar macam ni, jangan terus selitkan dia sebab nanti dia akan buruk. So biarkan je macam ni, dia kering, nanti dia akan kering. So kita pakai pisau je, kita kikis dia akan keras. So situ lagi baik daripada masa awal-awal tu, masa dah lembik tu kita pakai tisu ke contoh nak buang kan, nanti dia akan lagi mengebak. Nanti sambungan yang siap. Saya tak pasal tak shoot video masa pasang semua sebab saya buat dengan wife saya. So yalah, buat kat rumah sendiri, takut pakaian semua tak sesuai kan. Saya share yang dah ni je lah. So alhamdulillah, nanti kita nak pasang wallpaper sikit je belah sini. Kos kurang daripada 700, 650 siap. Boleh buat wainscoting kat rumah sendiri.